Satu-satunya pelan internet tanpa caj panggilan dan tanpa kejutan dia. Wah, awak buat kan? Belakang dia luas sikit. Baju dia cincangnya. Saya beli 5 kotak kini kejutan Collagen Diamond Drink. Apa boleh nak? Kalau beli 2 kotak 7-9 pula percuma 1 kotak. Beli 20 botol Japan BB Drink percuma 10 botol. Beli 3 kotak 2 Japan Collagen.